Kemas kini awani ringkas jam ini. Bekalan vaksin awal COVID-19 dijangka diperoleh pada suku pertama 2021. 3% populasi Malaysia terdiri daripada petugas Barisan Harapan dan meliputi sektor kesihatan serta keselamatan akan jadi yang pertama mendapat vaksin berkenaan. 4 lelaki dan seorang wanita antara 5 mangsa rentung dalam satu kebakaran awal pagi tadi. Kesemua mangsa dipercayai terperangkap akibat jeruji pintu tidak dapat dibuka. Ini pula perkembangan pilihan raya Presiden Amerika Syarikat. Calon-calon presiden kekal dominasi di kawasan tradisional Demokrat dan Republikan. Sehingga jam 12:30 hari, tiada calon yang diunjurkan CNN menang di negeri-negeri baru dikira. Laporan penuh di Awani 7.45 malam ini, saluran 501 dan astroawani.com.